Dia macam not bad dah. Siapa? Dia ni. Encik Lili. Headshot. That's it there. A bomb has been planted. Nice. That went. Take no prisoners. Things any map. Ada kat B. A bomb has been planted. Mission accomplished. Has been planted. Satu mid ni. Ambil mid. Bawah sana. Mission accomplished. Tiba apa hal semua? Sekejap lagi aku restart dengan tema. Tema macam dapat ni register. Double smoke. Eh, dia nampak eh. Mission failed. Boleh nampak eh. Kasih. Take no prisoners. Biar dekat ini. Gas out.
has been planted. Mission accomplished. Rock and load. Mid. A bomb has been planted. Mid door. That way. Biasa ni. Meletak bang. A bomb has been planted. Mission failed. Ambil order. Ujung ni. Ben. Spawn kita. Spawn kita. A bomb has been planted. Double kill. No. Mission accomplished. Alah, rasa. Oh, aku seorang B eh. Oh, kan main. Tadi buat orang eh. A bomb has been planted. Kanan clear, kiri. Ya dah. Team MVP.